Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Misi gila Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, bau-bau ni Saudara Nadir Al-Nuri, iaitu Ketua Pegawai Eksekutif Cinta Gaza Malaysia, telah mendedahkan bahawa Perdana Menteri kita iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim merupakan watak utama dalam misi gila yang telah membawa pulang anak-anak Nadir Al-Nuri ini daripada Palestin dan pulang ke Malaysia. Ini bukan kali pertama Datuk Seri Anwar menjadi watak utama dalam misi penyelamat ini. Pada 12 November 2023, jam 2.23 pagi, Nurul Ain berjaya dikeluarkan daripada Gaza melalui lintasan Rafah. Dan Nurul Ain telah mendedahkan juga bahawa Datuk Seri Anwar jugalah adalah watak utama yang membantu mengeluarkan Nurul Ain ini daripada Gaza. Dan pada 27 hari bulan 11 2023 pula, Perdana Menteri Thailand telah mengucapkan terima kasih kepada Datuk Seri Anwar di atas peranan beliau dalam pembebasan 17 tahanan warga Thailand pada 26 hari bulan 11 2023. Dan jangan lupa ya tuan-tuan, ketika persidangan mesyuarat ke-30 pemimpin-pemimpin ekonomi bagi kerjasama ekonomi Asia Pasifik iaitu APEC di Amerika Syarikat, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membalun cara berhadapan mengenai isu Palestin dan Israel. Sehinggakan Amerika Syarikat telah menghantar nota demarsh kepada Kementerian Luar. Ianya dua notis tata tindak atau disebut sebagai nota demarsh yang telah dihantar pada 13 dan 30 Oktober 2023. Satu lagi telah dihantar kepada Duta Besar Malaysia di Amerika Syarikat. Kerana apa? Kerana keengganan negara Malaysia ataupun Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk melabel Hamas sebagai pengganas. Datuk Seri Anwar Ibrahim tak nak melabel Hamas sebagai pengganas. Dia tak cukup dengan itu, ketika berada di Germany dalam sidang media bersama dengan Chancellor Jerman Olaf Scholz di Berlin, Datuk Seri Anwar telah mengkritik negara barat secara depan-depan. Kerana apa? Kerana kurang bertindak terhadap kekejaman Israel di Gaza. Tetapi mereka-mereka ni mengecam Hamas. Ketegasan Datuk Seri Anwar Ibrahim juga telah menyebabkan ahli parlimen Eropah ada yang bangkit untuk mengusulkan berhubungan sekatan terhadap Malaysia. Tetapi hanya kerana politik pihak pembangkang di Malaysia telah mempermainkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sedangkan pada tahun 2021, ketika Perikatan Nasional memerintah, mereka sendiri berkecuali dalam isu Timur Tengah. Mereka sendiri membenarkan kapal spy, kapal Israel, apa ni, kapal terbang Israel melalui ruang udara atas kepala kita semua. Mereka berkecuali juga dalam isu umat Islam etnik Uyghur di China. Juga mereka berkecuali. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah dia daya kebijaksanaan dan watak kepimpinan seorang Perdana Menteri yang cukup dihormati dunia. Daripada misi menyelamatkan Nurul Ain sehinggalah misi Nadir Al-Nuri dan hinggalah ke pentas dunia. Jadi marilah kita semua bersatu padu berdiri seteguh-teguhnya di belakang pemimpin hebat ini. Pemimpin ini sudah tentu akan tersemat dalam sejarah sebagai seorang pemimpin yang hebat dan berpengaruh di pentas dunia. Sekian dulu. Assalamualaikum.